Sekali lagi, sempena genap setahun pemerintahan kerajaan baru kita, harapan Cuepacs supaya gangguan-gangguan mereka-mereka yang apa nama ni berada dalam saf kepimpinan politik ini tidak mengganggu tugas-tugas pejabat awam, tidak mengambil alih tugas-tugas pejabat awam, tidak menggagalkan usaha kerajaan. Kerana kita bimbang dasar yang akan diputuskan oleh kerajaan tak sampai ke bawah. Di peringkat pelaksanaan tak berjalan. Kerana kerajaan seperti mana yang kami katakan, kerajaan menggubal dasar, sama ada apa dasar sekalipun, akhirnya yang akan melaksanakan dasar ini ialah penjawat-penjawat awam, iaitu kaki tangan kerajaan. Dan sehingga hari ini kami lagi masih lagi menerima aduan-aduan bahawa terdapat mereka-mereka yang dilantik di kalangan ahli-ahli politik ini telah pun mencampuri urusan perkhidmatan awam kita. Jadi kalau ini berlaku, maka proses untuk kerajaan baru kita mencapai sasaran mereka akan menjadi lambat. Dan kita harap supaya kalau ini berlaku, janganlah sampai pejabat awam dipersalahkan. Datuk, tadi Datuk kata ada dasar-dasar yang dibuat, kadang-kadang dia tak sampai ke bahagian bawah. Boleh explain, can explain a little bit more on this? Apa yang sampai ke pejabat kami ialah menyatakan bahawa dasar-dasar ini yang diputuskan oleh kerajaan nak dilaksanakan oleh mereka-mereka yang dilantik oleh politik, oleh lantikan politik. Tak nak pejabat-pejabat awam ni buat. Mereka juga nak buat. Jadi ini tak pernah berlaku. Sebab bila dasar ini dibuat, pelaksanaan ini sudah tentu kepada agensi kerajaan. Dan akhirnya sampai kepada rakyat. Akhirnya sampai kepada apa nama ni, mereka-mereka yang ada di luar sana untuk menikmati dasar kerajaan itu. Jadi kalau ada halangan-halangan begini, dia melambatkan proses. Dan akhirnya saya amat menyokong kenyataan apa nama Tun Daim bahawa kalau beginilah caranya, pejabat awam akan berdirilah. Dan saya tak fikir pejabat awam berdiri sendiri. Mereka nak bekerja, mereka nak buat, mereka nak melaksanakan dasar kerajaan. Jadi yakinlah mereka bahawa pejabat-pejabat ini akan memegang apa nama ni, tanggungjawab, memikul tanggungjawab, amanah untuk melaksanakan dasar yang diputuskan oleh kerajaan.